TV KPM. Ha, barulah tak hilang kunci Irfan lepas ni. Baik, assalamualaikum. Salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan Kelab Kraft Didik KKD, sebuah program yang berteraskan seni dan juga kraft. Apa khabar semua? Saya mengharapkan anda dalam keadaan yang sihat, sihat sejahtera. Untuk kali ini, kita akan belajar mengenai satu topik yang berbeza. Dengan penuh jiwa kesenian, kita bersama-sama dengan guru kita. Siapakah beliau? Jom kita saksikan terlebih dahulu video profil guru. Itu dia Cikgu Tin Nadira masih bersama saya pada hari ini. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam Irfan. Kita bertemu lagi untuk episod kali ini. Ya, betul. Apa khabar Irfan? Sihat alhamdulillah. Ya. Macam biasa Irfan sudah bersedia untuk kelas kita hari ini. Jadi sebelum tu Cikgu, kita nak pastikan diri kita sentiasa patuh kepada SOP. Jadi di sini sediakan untuk Cikgu. Okay. Dia pembahas mingguan, dipersilakan. Baik, anda juga di rumah walaupun dia beri kelonggaran, jangan lupa untuk patuh pada SOP. Jaga jarak fizikal sekurang-kurangnya 1 meter ataupun lebih. Dan jangan lupa untuk pakai pelitup muka di mana jua anda berada. Baiklah, untuk hari ini cikgu, kalau episod dari sebelum ini kita belajar mengenai decoupage untuk coaster ataupun pelapis gelas. Jadi untuk hari ini, apa pula yang kita akan sentuh sebenarnya? Okey, untuk hari ini kita juga akan menggunakan teknik decoupage. Masih yang sama, tetapi kita akan menghasilkan untuk penyangkut kunci ataupun key holder. Key holder. Patutlah Irfan dari cari kunci tak jumpa. Mungkin sebab hilang cikgu. Itu dia. Itu dia. Jadi sebab itulah kita nak belajar hari ini cara untuk kita membuat decoupage key holder ataupun penyangkut kunci. Jadi cikgu, boleh tak terangkan kepada Irfan dan penonton di rumah apakah bahan-bahan yang diperlukan? Okey, untuk menghasilkan decoupage key holder ini, seperti biasa kita perlukan tisu bercorak di sini. Tisu bercorak. Okey, masih sama. Tisu bercorak, dan kita juga ada kepingan ataupun potongan kayu potongan di sini. Potongan kayu, okey. Dan juga ada sedikit kertas pasir. Dan juga sponge. Okey. Sponge juga ada beberapa jenis. Dan di sini juga. Okey. Okay, apa perbezaan cikgu kegunaan? Okey, perbezaan ini kita akan gunakan untuk sapu gam dan ini kita akan sapukan alkali. Alkali. Yeah. Okey, perkara baru. Baru kita belajar episod kali ini. Jadi apa lagi yang kita perlukan? Seterusnya, kita perlukan penyangkut. Kalau tak, macam mana kita nak sangkut kunci? Betul. Okay, kita ada penyangkut dan juga ada sedikit skru. Dan dekat sini ada juga hook untuk di bahagian belakang. Kita kena bertukang sikit cikgu hari ini. Ya, betul. Okay, baik. Dan selain daripada itu, pasti kita ada gam dan juga sealer. Okey, kalau pilih saya tunjuk dekat sini, ini adalah gam kita, namanya cikgu? Mouthwash gum. Mouthwash gum. Dan yang kita ada sealer. Okey, untuk kita kemaskan lagi kita punya hasil nanti. Jangan lupa kita perlukan berus juga. Berus untuk gunakan. Baik, jadi kenapa ada penukul dengan pelayan cikgu? Ini kita akan tunggu pada akhir sekali sebab kita akan bertukang di bahagian belakang ini. Baik, maknanya kita telah pun cerita kepada anda barang-barang yang diperlukan. Sekarang ini kita nak pergi berehat seketika, boleh cikgu? Boleh. Kita kembali selepas ini di Kelab Kraft Didik, Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. Kembali bersama kami di Kelab Kraft Didik, Didik TV KPM. Dan di segmen pertama tadi, kita dah kenal barang-barang kita. Dan sekarang kita nak mulakanlah kita punya penghasilan untuk key holder. Jadi, cikgu, jom kita mulakan. Okey, langkah pertama di sini, cikgu nak kongsikan dengan adik-adik di rumah. Sebenarnya, cikgu sudah pun tebuk lubang dengan menggunakan mesin jigsaw. Jigsaw, okey. Jigsaw itu, mata dia agak tajam, Irfan. Jadi, sekiranya kita menggunakan mesin jigsaw ini, kita perlulah dibimbing dengan orang yang lebih dewasa. Betul. Ataupun yang lebih mahirlah menggunakan mesin-mesin tersebut. Kita tak nak ada sebarang kejeraan yang berlaku. Ya, betul-betul, Irfan. Okey, jadi lubang ni
memang bentuknya di sini ke ataupun kita boleh buat di tempat-tempat lain, cikgu? Depends pada kesesuaianlah. Hmm? Kalau di sini cikgu sudah pun tebukkan dua lubang di sini, maksudnya akan ada dua penyangkut. Dua penyangkut. Okey, itu fungsi dia. Jadi sekiranya kita dah tebuk lubang ini, kita juga boleh menggunakan sedikit kertas pasir dan buat kemasan di bahagian tepi-tepi potongan kepingan kayu ini. Okey. Dan kemas, pastikan kita menggunakan berus. Okey, mungkin Irfan boleh paskan berus yang ini, cikgu. Okey, silakan. Okay, kita akan sapukan supaya tiada lagi habuk-habuk. Irfan ingat lagi episod sebelum ni, kita nak hilangkan habuk-habuk. Sebab tu kita guna berus. Irfan pun boleh guna. Baik. Kita buang dulu habuk-habuk ini, kita tiup dulu. Okey. Dan seterusnya kita akan menggunakan cat akrilik berwarna putih. Okey. Baik, apa fungsi akrilik warna putih ni, cikgu? Dia seperti macam kalau kita make up, kita letak foundation. Foundation, okey. Kalau kat sini kita macam permukaan lapisan pertama macam lah. Base lah, cikgu. Ya, betul. Okey, baik. Jadi okey, kita menggunakan sponge ini, Irfan. Okey, satu untuk Irfan dan satu untuk cikgu. Okey, kita akan berkongsi ini. Seperti biasa. Okay. Kita akan masukkan atau pencelup sedikit. Okey, kita akan ratakan dia. Okey. Dan kita tekan sahaja di sini. Macam cop-cop saja, cikgu. Ya, betul. Okey, baik. Kita pun nak cuba jugalah. Okey. Tekan. Pastikan dia rata. Okey. Silakan, cikgu. Okey, baik. Maksudnya kita akan sapukan putih ini pada semua permukaan kayu. Semua permukaan lah. Okey, di atas, di tepi juga. Ya, betul. Baiklah, Irfan. Ya, saya. Sikit lagi je ni. Irfan dah siap? Dah siap dah, cikgu. Okey, kalau dah siap kita letakkan sebelah span kita ini. Dan untuk memastikan kita kering secara dengan lebih cepat, Irfan boleh guna juga pengering rambut. Okey, sama macam episod sebelum ni juga. Ya, betul, Irfan. Baik, baik. Okay. Jadi apabila kita dah siapkan, kita dah cat dan kita kena keringkan dulu. Betul. Biar dia kering seketika dan kemudian kita akan sambung dengan tisu bercorak. Baiklah, Irfan. Ini adalah kepingan kayu yang telah kering. Dah kering, dah selesai. Jadi, cikgu, apakah langkah yang seterusnya? Okey, yang seterusnya adalah tisu bercorak. Biar di sini. Irfan suka tak galaksi? Suka sangat, cikgu. Sesuailah dengan Irfan. Okay, baik, terima kasih. Dan cikgu Irfan rasa antara banyak-banyak di sini, cikgu nak pilih inilah. Warna ungu. Ada rama-rama. Ya. Okey, mungkin kita boleh buka. Baik. Buka terlebih dahulu. Okey, masih ingat tak? Lapisan tisu ini ada beberapa lapis. Jadi kita perlu buka satu demi satu. Perlu ada berapa lapis? Okay. Mungkin Irfan boleh paskan mop posh cam tersebut. Okey, silakan. Okey, supaya kita lebih senang untuk asingkan setiap lapisan. Jadi macam cikgu cakap sebelum ni, kita kena ambil sedikit cari sedikit. Okey. Okey. Okay. Kalau kita lihat kat sini kita boleh asingkan. Okey. Buka dengan perlahan-lahan dan berhati-hati. Okey, Irfan cuba. Boleh, Irfan? Boleh, okey. Kalau lihat di sini ada dua helai saja. Jadi cikgu akan menggunakan permukaan di bahagian atas ini. Okey. Irfan takut terkoyaklah, cikgu. Perlukan bantuan ke, Irfan? Okey. Boleh. Okey. Tapi kena berhati-hati sebab takut terkoyak nanti, kan? Sambil menunggukan Irfan ini, cikgu nak macam nak cuba adjust lah untuk mendapatkan komposisi yang mana yang lebih menarik. Sama ada nak nampakkan ada rama-rama ini ataupun hanya bunga di bahagian bawah. Okey. Cikgu rasa mungkin sini rama-rama terpotong. Rama-rama terpotong. Okey, kita ubah sedikit. Cikgu rasa cikgu nak bunga di bahagian bawah ni lah, Irfan, macam ni. Di bahagian bawah. Nampak bahagian bunga. Okey. Ya, bunga sahaja. Baik. Macam mana dengan Irfan? Okey, Irfan dah boleh asingkan. Jadi Irfan nak cuba cari komposisi macam cikgu cakap tadi. Ya, betul. Dapatkan komposisi yang baik. Dapatkan komposisi yang baik. Okey. Okey, mungkin cikgu teruskan dulu, cikgu. Okey. Jadi cikgu cakap tadi macam mana kita nak kena ada bahagian. Okay, tapi kena ada lebihan, cikgu, kan? Ya, pastikan ada lebihan supaya kita akan lipat di bahagian dalam ataupun di bahagian belakang ini. Okey. Okay, cikgu dah cikgu mula dulu, Irfan. Cikgu mula, cikgu. Silakan, silakan. Okey. Okey, seperti biasa, kita pastikan sapu mop posh gum ini dengan rata. Okey.
Nak kepada semua sisi ke macam mana? Ke atas? Di bahagian permukaan atas saja. Atas sahaja dulu. Baiklah. Okay. Kalau di sini cikgu sudah sapu. Dan kemudian cikgu akan letak seperti yang cikgu bagi tahu tadi. Okay. Jadi cikgu nak bunga di bahagian bawah. Okey. Kita pastikan komposisinya betul-betul di bahagian kita nak. Okay. Kemudian kita akan tekan. Kita tekan sahaja. Okay. Jangan gosok. Ya, betul. Jangan gosok. Kalau gosok nanti boleh terkoyak pula, kan? Okay. Lagipun sifat tisu ini adalah lembut. Lembut, betul, yeah, cikgu. Jadi kita pun kena apa? Manja-manja sikitlah. Ya. Yeah. Okey. Baik. Jadi Ifan pun nak letak juga Ifan punya kertas tisu ni. Kita tengok macam mana. Okay. Pastikan rata. Pastikan rata. Seperti yang cikgu bagi tahu tadi. Lebihannya kena sedikit banyak, cikgu, kan? Ya, yeah, betul. Lebih kurang dalam 2 cm, 1 ke 2 cm. Okay. Kalau lihat di sini, cikgu sudah pun gamkan tisu bercorak ini. Okay. Okay. Kalau ada lebihan ini, cikgu akan potong menggunakan gunting. Gunting, okey. Okay, kalau cikgu ambil gunting. Silakan, cikgu. Okay. Cikgu akan potongkan lebihan sedikit daripada kepingan kayu ini. Hmm. Kita potong guna gunting terus, ya? Ya, betul. Okay, gunting sahaja. Okay, Ifan di sini masih dalam kata apa? Cara untuk kita tekan-tekan kita punya tisu ni supaya tak terkoyak. Okey, kita buang segala gelembung udara yang wujud dah. Ya. Okey. Baik, kita tekan-tekan. Okey, kerana sifat tisu ni adalah lembut ataupun kata apa dia macam senang atau mudah nak terkoyak. Mudah terkoyak. Kena berhati-hatilah. Okey. Cikgu letak sebelah dulu tisu ini. Okey, kalau lihat di sini ada lebihan. Ada lebihan. Ya. Yeah. Okey, ingat kita tak sapu lagi permukaan tepi dia. Betul, cikgu. Okey, jadi di sini kita akan sapukan cikgu punya ini. Ya, cari-cari mana beres cikgu. Cikgu punya beres. Okey. Okey, sekarang kita akan sapu di sebahagian sekeliling. Kita punya gunting cikgu, ya? Boleh, Pak. Okey. Baiklah, Ifan, rasanya cikgu nak potong lagi sikit saja. Potong lagi sikit? Ya, kemasan di bahagian tepi-tepi ini. Okay, kalau tadi kita dah sapukan gam, betul tak? Betul, kita dah sapukan untuk semua bahagian. Ya, betul. Dan selepas kita dah gunting di bahagian sekeliling ini, kita kena sapu lagi semula di bahagian atas ini. Okey, lagi satu lapis dekat ya, atas ini. Okey, bagaimana lapisan ini, cikgu? Lapisan dia hanya lipis saja, Ifan. Lipis saja, okey. Baik, cikgu. Okey, mungkin cikgu berceritakan sedikit. Selepas ini, cikgu, apa yang kita akan lakukan? Okey, selepas kita sapukan mop posh gum ini di bahagian atas, dan jangan lupa, di bahagian belakang juga perlu. Okey, kalau kita lihat kat sini, okey, kita tolaknya. Kita tutupkan, kemaskan lagi bahagian tepi-tepi itu. Okey, okay, kita tolaknya ke belakang. Okey, baik. Okay. Kita akan sapukan sekelilingnya lah, Ifan. Sekelilingnya. Ya, betul. Semua bahagian kena jugalah. Ya. So, ini adalah kemasan karya. Jadi, bukan saja di bahagian depan tetapi di bahagian belakang juga perlu kemas. Belakang juga perlu kemas. Dan selepas cikgu dah siap apa kita salutkan gam ni, apakah langkah seterusnya, cikgu? Okey, langkah seterusnya kita akan tutup di bahagian belakang ini dengan warna hitam. Warna hitam pula. Ya, menggunakan akrilik hitam. Tadi akrilik putih, sekarang ni akrilik hitam pula. Okey. Okey, cikgu boleh bagi saya pinjam, cikgu teruskan dengan cat hitamlah. Okey, okay, baik, terima kasih cikgu. Sila mulakan. Okay, jadi cikgu kita perlukan cat akrilik hitam, ya? Betul. Okey, Ifan itu daripada yang sama Ifan nak orang kata apa? Okey, sapu gam di bahagian Ifan inilah blok kali ini. Okey. Hanya lapisan. Cikgu akan menggunakan berus, dan sebenarnya dalam balang ini ada air. Ada air. Ya, okay, betul. Kalau kita tak guna air memang tak boleh ke, cikgu? Ya, agak likat. Agak likat. Ya. Okey. Bagaimana pula dengan lapisan untuk cat akrilik warna hitam, cikgu? Okey, sama juga kita akan sapu dengan rata di semua, dan pastikan di bahagian bucu tu kita dapat rata lah ataupun lebih tepat. Lagi tepat. Okey. Baiklah, Ifan. Rasanya cikgu pun dah sapu habis permukaan di bahagian belakang. Sama dengan Ifan pun juga. Dengan akrilik warna hitam. Okey, lepas kita dah cat ni cikgu, kita kena tunggu kering ke? Ya, betul tu. Kita kena pastikan dia kering seketika. Baik, sementara kita tengah tunggu kita punya blok kayu ini untuk kering, kita nak berhenti berehat seketika. Kembali selepas ini di Club Craft Didik, Didik TV KPM.
Ha, kalau anda lihat dekat sini, Irfan punya cat ini dah kering. Tak percaya? Tunjuk dekat sini. Tak ada, bukan? Maknanya Irfan dah berjaya keringkan terlebih dahulu. Dan sekarang ni apa pula langkah yang seterusnya, cikgu? Okey, baiklah, Irfan. Cikgu punya pun dah kering juga. Dah kering, alhamdulillah. Okay. Okay. Jadi macam mana kita nak sangkut ni? Macam mana? Tak siap lagi ni. Jadi kita perlulah sangkut hook di sini. Okey, akan ada hook dekat. Okey. Baiklah, cikgu akan ketuk sedikit. Tapi cikgu perlukan kepingan kayu ini sebagai lapik dan juga kain. Okey. Okay. Jadi cikgu akan menggunakan hook yang tiga segi ini. Dan cikgu akan letakkan di bahagian tengah-tengah. Bahagian tengah-tengah, maknanya di antara dua lubang ini, cikgu. Ya, betul. Okay. So, cikgu akan letak di sini. Kita akan gunakan apa, cikgu? Akan guna paku juga ke? Ya, kita akan menggunakan paku. Kalau lihat di sini, dia ada dua lubang. Cikgu akan mula dengan satu. Okay. Cikgu akan pegangkan pelayar juga. Cikgu akan pegang pelayar ini. Letakkan keadaannya, komposisi di mana. Pastikan letak di bahagian lubang. Okey. Dan untuk rakan-rakan saya yang berada di rumah, jangan lupa untuk mendapatkan pengawasan orang yang lebih dewasa sebelum kita menggunakan paku dan juga penumpulah. Kalau tak, nanti mungkin tercedera pula. Kan? Okay. Dan elakkan perkara yang tak diinginkan. Cikgu dah letak sedikit ini di lubang tersebut. Baik. Dan cikgu akan menggunakan hammer ini untuk ketuk. Kita mulakan dengan perlahan-lahan sahaja. Okey, gunakan penumpul. Baik. Okay, pastikan dia... Jangan sengit-sengitkan ya, cikgu. Okey. Kita jangan pegang paku tu dengan tangan pula, kan bahaya. Nanti mungkin kita terketuk tangan kita. Betul. Okey, sebab itulah cikgu gunakan pelayar untuk hari ini. Dan cikgu juga akan letakkan lagi satu juga. Satu paku. Okey, sebab ada dua lubang dekat situ, betul cikgu? Betul. Sebab aku pun kecil. Okey, kita masuk yang pertama. Masuk ke dalam. Masuk. Baik. Okay, kita akan ketuk bagi dia sampai ke dalam. Kemudian kita akan letak paku lagi sebelah. Lagi satu sebelah dia. Berpasangan. Okey, barulah. Kata apa? Complete kita punya hook tu. Okey. Itu caranya nak memaku sebenarnya. Okey, okay, dia dah masuk. Kita alihkan kita punya pelayar sikit lagi. Dah siap. Okey. Kita sudah ada penyangkut di bahagian tengah. Okey. Baik, seterusnya cikgu. Ada lagi ni tak siap lagi. Ya, betul tu. Seterusnya kita akan letak hook di sini. Inilah tempat pegang kunci kita, betul tak cikgu? Ya, betul. Okey, kalau lihat di sini sebenarnya dia ada dua warna di sini. Ada dua warna? Oh, iyalah. Ini lebih kepada warna merah dan ini lebih kepada warna hijau sedikit. Warna hijau sedikit. Okey, mungkin cikgu akan gunakan warna hijau. Dapatkan yang sama. Dan Irfan pula. Irfan warna merah. Okey, baik. Terima kasih, cikgu. Dan jangan lupa, perlukan ada skru di bahagian belakang. Okey, ada skru ini juga. Baiklah. Okey. Okey, baik. Kita perlukan berapa skru, cikgu? Okey. Ada berapa hook di situ? Tadi ada dua. Dua. Jadi kita perlukan dua juga. Dua sahaja. Okey. Baik. Dua ini untuk Irfan. Terima kasih. Dan dua lagi untuk cikgu. Okey, jadi kita akan letakkan dia ke belakang ini. Kita masukkan dulu. Ya, pada awal tadi cikgu kata cikgu dah letak tebuk lubang. Betul, ada dua lubang. Betul. Jadi kita akan masukkan. Okey. Sampai tembus ke cikgu? Ya, betul tu. Okay. Oh, dah keluar dah. Okey, lagi satu kita masukkan. Okey. Kalau macam Irfan punya ni dah okey ke belum okey? Cuba Irfan cuba masukkan dulu. Masukkan dulu. Okey, kita tengok. Tadi ke tak jadi? Kita masukkan. Baik. Kita cuba masukkan ke sini. Kita pusingkan. Okey. Baik. Kita pusingkan. Dekat rumah pun kalau rasa macam susah, jangan berputus asa, cikgu. Ya, betul. Dalam kita membuat aktiviti yang memerlukan kesenian ni, jangan orang kata apa senang nak give up. Ya, betul tu. Perlukan kesabaran yang tinggi. Sebab apa, cikgu? Sebab kalau kita dalam seni, hashtag apa, cikgu?
seni untuk semua. Jadi sesiapa pun boleh buat walaupun anda tak belajar dekat sekolah mengenai pendidikan seni visual. Betul. Tak kira saya pun tak belajar juga. Tapi hari ini kita belajar dengan saya. Ya, betul. Jadi di sini cikgu juga akan menggunakan screwdriver di situ. Okey, silakan cikgu untuk kita kemaskan lagi. Ya, untuk ketatkan di bahagian belakang. Right. Ifan nak pinjam boleh? Boleh. Okey, terima kasih. Kita akan letakkan belakang. Okey, ini caranya untuk anda kemaskan kita punya siku. Gunakan siku baliklah. Ya, betul. Okay. Sementara itu, cikgu akan tutupkan penutup skru ini supaya tidaklah terjatuh. Okey, tak terjatuh. Kita kena simpan betul. Terpijak pula kan, bahaya tu. Ya, bahaya. Kang terluka nanti. Kena pergi hospital pula. Ya pula. Elakkan benda-benda yang tidak yang kita mahulah. Okey, baik cikgu. Setelah kita dah kata apa, dah pakukan, kita dah masukkan skru, masukkan hook ni. Apakah langkah yang seterusnya? Okey, langkah yang seterusnya adalah kita perlu meletakkan sila. Ah, sila. Tak habis lagi. Belum seal, belum selesai. Okey. Mudah saja. Okey, boleh Irfan bukakan? Okey, boleh. Ha. Saya sentiasa ada untuk bantu cikgu, insya-Allah. Okey, baik. Buka. Okey. Okay, mungkin dia letak di sini. Silakan cikgu. Jadi kita nak seal di bahagian bahagian atas ke ke semua sekali? Seeloknya semua sekali. Okey, yang penting di bahagian depan inilah. Okey, cikgu dah celup. Nanti cikgu akan sapukan. Sapukan sahaja. Secara nipis saja. Ini adalah untuk kita nampakkan lagi orang kata apa nilai kemasan lagi cantik pula cikgu. Lagi satu, sila ini berfungsi sebagai perlindunganlah permukaan. Macam cakap tadi, kalau kita kata apa, nak basuh ke apa, dah tak ada masalah kan kalau gunakan sila. Nanti kita punya kertas tisu tu tak koyak dah. Okey, sapu lagi. Dan sapu juga secara nipis di bahagian belakang. Oh, kena juga bahagian belakang. Ya, walaupun kita dah cat hitam tadi. Okey, Irfan mula. Silakan. Okey. Baik. Okey. Okey, dah siap ke cikgu? Belum lagi. Belum kering lagi ya, Pak. Belum kering lagi. Selalunya kita nak tunggu berapa lama cikgu? Okey, mungkin dalam 5 minit pun dah mencukupi. Okey, baik. Sementara cikgu kita nak tunggu kering apa kata? Tunjukkan kepada rakan-rakan kita mengenai hasil yang telah berjaya disiapkan. Okey, boleh tu Ifam, mungkin cikgu akan letakkan di sini. Silakan cikgu. Sementara kering. Okey, kalau kita lihat di sini yang telah siap. Okey, bercorakkan bunga. Bunga berwarna merah jambu, bunga ros. Berlatar belakang polka dot ataupun bintik-bintik. Okey, sama juga. Cikgu telah meletakkan hook dan juga skru di bahagian belakang sebagai kemasan. Dan akhir sekali, silalah. Silalah. Biasa. Akan melindungkan permukaan kayu ini. Okey, dan jangan lupa, penyangkut ini boleh buat apa lagi? Selain kunci. Selain kunci, cikgu. Apa lagi kita boleh buat ini? Mungkin kita boleh sangkut juga tuala kecil ke? Betul. Tuala muka pun boleh juga, betul cikgu. Betul juga. Okey, so dia berbagai fungsinya. Okey. Baik. Selain daripada teknik dikupas, cikgu, kan? Apa teknik lain yang boleh kita lakukan untuk kita menghasilkan produk seperti ini? Okey, kalau kita lihat di sini, kita belajar teknik dikupas. Tetapi kan, kalau kita lihat antaranya contoh-contoh di sini, contoh ini adalah menggunakan hand-painted. Hand-painted? Ya. Okay. Hand-painted-nya. Mungkin cikgu boleh tunjukkan. Okey. Terima kasih. Cikgu angkat di sini. Okey, so kita boleh bandingkan kedua-duanya. Dan kalau kita lihat di bahagian sini adalah tisu benek kim. Dan lagi satu ini adalah hand painted lah, menggunakan akrilik pun boleh. Okey, maknanya cikgu, selain dari teknik dikupas ini, kita boleh guna teknik hand painting. Ya, betul. Menggunakan tangan. Jadi cikgu lebih suka yang mana selalunya lah? Cikgu suka dua-dua ni, Irfan. Dua-dua juga. Kerana dua-duanya ada estetika yang berbeza. Baik, cikgu. Terima kasih banyak kerana bersama kami pada hari ini menerangkan cara untuk kita menghasilkan decoupage key holder ataupun penyangkut kunci. Ya, betul. Jadi, kalau kita rezeki cikgu, kita akan berjumpa di lain hari pula. Terima kasih atas ilmu yang dia berikan. Dengan itu, assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye-bye.
KPM.